Drumstick sambal berlemak. Ni I masak sekali that day together dengan my salad pucuk ubi tu. You all ingat tak? Nasib baik I sempat masak because my pokok dah tumbang. Angin kuat sangat kan that day. Okay, jom let's start cooking now. As usual, we pat dry our drumstick and then we score it and then lumurkan dengan fresh tumeric and salt. Then we cooked it first in the microwave for 1 to 3 minutes. Kenapa I buat macam ni? Sebab I nak cepat kasi ayam tu masak. Kalau tidak lama nak goreng kan? Then kita gorengkan sekejap. Lepas tu in the same pot, we add cinnamon, onions, minced garlic, minced ginger. Stir well. Then bila dah soft, kita masukkan chili paste. We stir until oil separates, pecah minyak. Lepas tu baru masukkan chicken stock. Stir well, then we add coconut cream. Kalau nak cair lagi, boleh tambah air and add on asam keping, seasoning, salt and sugar. Stir well, yeah? Senang je resipi ni. And then time to taste, guys. Sedap ke tak sedap kan? Lepas tu boleh add on the chicken. Kita masak for a bit. And then at the end, you boleh garnishkan dengan thyme ke. Or if you have oregano ke. Up to you. Tabur saja. And jangan lupa habanero. Senang kan masak ni? Full recipes in the caption. Enjoy, guys. Okay, bye.